Tentu sih kebanyakan negeri lain dah umum apa akan menghadap sultan untuk pembubaran dia. So Terengganu macam mana tu sih? Kita akan yalah, of course akhirnya kena menghadap Tuanku untuk request pembubaran. Dan kita akan buat bila sampai waktunya lah, insyaAllah. Ada dah tarikh, tapi saya tak nak beritahu tarikh bila. Kalau macam state lain dia dah cakap untuk pertengahan, macam Terengganu sendiri Lebih kurang lah, lebih kurang. Maksudnya kita tetap akan berubah. Ya. Pada minggu ketiga insyaAllah saya akan, selepas pada minggu ketiga saya akan menghadap kepada Kuala Lumpur. Minggu ketiga Jun? Jun. Selepas minggu ketiga Jun. Minggu ketiga dah sebulan, minggu ketiga. Dah selepas minggu ketiga Jun. Maksudnya kita akan jumpa pun menghadap dan request pembubaran. Okey. Memang siapa-siapa masuk pertanding apa-apa sekalipun, target ialah kemenangan. Dan saya yakin dengan melihat kepada mood di bawah, terutama di kalangan rakyat yang ada pada waktu ini, suasana yang sangat positif pada PAS dan Perikatan Nasional. Dan saya percaya untuk tiga negeri yang telah dimenangi sebelum ini, iaitu Kelantan, Terengganu dan Kedah, kita akan mempertahankan kemenangan dengan keputusan lebih baik melihat kepada mood yang terkini lah. Dan untuk tiga negeri lagi, saya percaya kita akan melakukan satu kejutan lah, insyaAllah. Datuk Sri, nak tanya, masa kita menghadap dulu, kita akan persembahkan terus nama ke ataupun macam kita minta permission untuk bubar sahaja? Bubar sahaja. Bubar. Nama apa tu? Nama-nama calon yang akan... Tak, nama tak ada kaitan dengan dengan istana. Nama adalah keperluan parti masing-masing lah yang akan menentukannya. Untuk bubar, untuk bubar saja. Macam nama tu kita tak payah. Tak. Nama tak ada. Nama saja lepas di untuk tiga negeri di kata-kata dah pasti. Yalah, kita sedang perhalusi nama-nama di, dan sebagaimana saya pernah sebut, saya sendiri pun saya tak pasti saya bertanding di mana. Atas saya bertanding atau tidak, saya tak pasti sehingga diputuskan oleh kepimpinan tertinggi. Dan senarai itu disusahkan oleh kepimpinan tertinggi parti. Jadi kita tunggulah saatnya. Maksudnya 23 tu kita dah akan mutamat, 23 Mei ni kita akan mutamat, lepas tu kita terus bawa ke presiden. 23 Mei ni hanya kerusi-kerusi, bukan calon. Bukan calon lagi. Lepas itu kalau saya percaya dia akan ada 1-2 kerusi yang memerlukan majlis presiden untuk buat keputusan. Jadi selepas daripada 23 tu, kerusi-kerusi yang terakhir ini akan dibawa kepada majlis presiden. Bila, saya tak pasti. Mungkin seminggu, dua minggu selepas daripada itu barulah kita sahkan kursi-kursi ini dan seruah pada parti masing-masing untuk menentukan calon yang paling sesuai untuk Datuk menang. Sri, sebelum ini Datuk Sri ada sebut ada beberapa nama besar yang akan sertai PAS ini. Dari segi PAS, kita ada offer macam mana bersatu, offer AJ ke untuk jawatan tu? Itu saya tak boleh sebutlah. Okey, saya tak boleh sebut. Maksudnya PAS tak mengamalkan kita offer jawatan lah? Tidak, kita tidak mengamalkan apa jawatan. Efek daripada rakan-rakan parti yang lain pun tidak adalah kita offer jawatan. Itu spekulasi daripada pihak di luar sana. Yang penting ialah kita mengalu-alukan penyertaan di kalangan rakyat, sama ada yang berparti atau tidak berparti, atau dari mana parti, dari parti politik mana-mana sekalipun, termasuklah daripada PH ataupun dari Barisan Nasional sendiri yang ingin bersama dengan kita. Kalau boleh menjadi ahli, kalau tidak menjadi ahli, menjadi penyokong, kalau tidak boleh menjadi penyokong, menjadi pengundi kita dalam pilihan raya akan datang. Saya rasa itu adalah sasaran yang realistik lah yang untuk kita capai. Lepas terbuka mana-mana sahaja lah. Kita terbuka. Datuk Sri, adakah nama yang akan di untuk jadi wakil lah, akan dirujuk kepada SPRM untuk ya, so dia bebas daripada sebab semua senarai yang ditentukan oleh parti masing-masing, semua kita hantar kepada kita mendapat kerjasama daripada pihak berkuasa untuk melakukan tapisan. Jadi saya percaya insyaAllah senarai nama yang dikemukakan nanti adalah yang terbaik lah untuk rakyat. Ada calon wanita tak yang kita akan gerakkan? Secara keseluruhan ya. Satu Malaysia. Satu Malaysia ada. Negeri-negeri itu kita belum sampai peringkat itu lagi. Mungkin kita akan cadangkan sebenarnya. Boleh. Apa yang tengah kesan dosan? Cadang, boleh cadang. Yeah. Kita terbuka menerima cadangan. Anytime je boleh cadang. Ada pelaku sah tak? Yang penting, yang penting bagi kita ialah winnability. Kebolehmenangan, sebab kita nak kita mendapat kursi yang
maksimal pada kali ini. Pasal tu nak tanding. Oh ni nak tanya boleh isi orang patut kita timbanglah. Ahli boleh ada tak kita buat apa kuota untuk wakil daripada wanita ataupun orang muda belia macam mana? Yalah kalau tengok dari segi permintaan daripada Dewan Muslimat Pusat, mereka mengharapkan 30% daripada calon-calon adalah daripada wanita. Walaupun begitu, walaupun perkara ini pernah dibawa kepada kemutama, tapi dia tidak menjadi satu keputusan. Yang paling penting ialah kita tengok kesesuaian tempat-tempat yang berkenaan dan availability. Kita pertimbang dulu. Pertimbang. Kalau sesuai tempat yang berkenaan, kalau boleh menang, saya rasa tak timbul sama ada gender lelaki atau wanita. Yang penting ialah masing-masing boleh beri sumbangan dan menyumbang sebagai ahli dan undangan negeri. Terima kasih. Okey, terima kasih.